Assalamualaikum dan selamat datang satu lagi video pada Amazon My. Hari ini kita ada video untuk melihat perbezaan antara HTC One dan juga Sony Xperia Z. Baiklah, seperti anda sedia maklum, kedua-dua peranti ini ialah peranti yang mempunyai skrin Full HD 1080p. Kedua-duanya mempunyai RAM sebanyak 2GB. Perbezaan yang ada di sini ialah dari segi saiz skrin, di mana HTC One mempunyai skrin sebesar 4.7 inci manakala Xperia Z mempunyai skrin sebesar 5 inci. Selain itu, perbezaan juga terdapat pada segi kamera, di mana kamera utama untuk Sony Xperia Z ialah 13MP, manakala untuk HTC One pula ialah 4MP dengan teknologi UltraPixel. Seperkara lagi yang membezakan dua peranti ini ialah Sony Xperia Z, seperti kami sudah nyatakan dalam ulasan kami beberapa minggu yang lalu, mempunyai rekaan yang lebih tahan lasak, di mana ianya tahan air dan tahan debu. Dan jika anda lihat, setiap panel-panel pada bahagian tepi peranti ini ditutup dan mempunyai pintu yang menghalang daripada debu dan air daripada memasuki komponen utama telefon. HTC One pula tidak mempunyai fungsi ini. Jika anda lihat, terdapat port-port yang terbuka, tetapi dari segi binaan, ianya diperbuat pada aluminium, berbeza dengan Xperia Z, di mana ia punya depan dan bahagian belakang yang diperbuat daripada kaca, tetapi bahagian tepi diperbuat daripada, saya rasakan, bahan komposit plastik. Pemproses pula, jika anda ingin tahu, pemproses untuk HTC One ianya 1.7 GHz, 4 teras daripada keluarga Snapdragon 600, manakala untuk Xperia Z pula ialah 4 teras daripada keluarga S4 Crate, 1.5 GHz ya. Jadi mari kita lihat perbezaan kelajuan tatalan. Jika saya boleh buat, kita akan zoom sedikit untuk melihat kelajuan tatalan. Kita akan cuba 1, 2, 3. Pelajaran tatalan. Paparan notifikasi pula jika anda melihat perbezaannya. Okey. Jika anda lihat, saya akan zoom sedikit. Jika anda boleh lihat, untuk Sony Xperia Z, ia mempunyai shortcut bahagian atas di mana ia membenarkan anda untuk mematikan suara, menghidupkan Bluetooth, Wi-Fi, data dan juga setting. Sementara pada HTC One, anda hanya mempunyai pilihan untuk menukar skrin tetapan. Seperkara lagi yang kami rasakan yang membuatkan Xperia Z mempunyai sedikit kelebihan berbanding HTC One ialah, jika anda lihat, untuk Sony Xperia Z dia mempunyai satu fungsi di mana jika saya menekan widget di sini, fungsi-fungsi utama telefon seperti GPS, airplane mode, roaming, NFC dan sebagainya boleh diakses dengan hanya menekan panel ini. Tetapi pada HTC One, kita tidak ada fungsi ini. Cuma kita ada dipanggil widget, power bar widget, di mana anda hanya boleh mengurutkan 5 fungsi utama, iaitu GPS, sync, keterangan skrin, Bluetooth dan juga Wi-Fi. Mari kita lihat perbezaan dari segi kelajuan melancarkan aplikasi. Kita akan cuba, kita buka sekali lagi, kita boleh lihat perbezaan. 1, 2, 3. Pada HTC One, jika anda perasan, dia tidak mempunyai banyak animation, jadi mungkin nampak lebih laju. Jika boleh cuba sekali lagi, 1, 2, 3. Sekali lagi, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kita lakukan tatalan pula. Perbezaan kelajuan tatalan. Mari kita cuba daripada lock screen pula. Jika mari kita lihat daripada lock screen. Okey, daripada lock screen, kita akan cuba sekali lagi. Kita akan cuba melancarkan aplikasi kamera ya. Jika saya boleh buat, kita cuba melancarkan aplikasi kamera pada Xperia Z ialah dengan menekan melakukan slide. Sementara pada ini pun sama slide juga, jika saya boleh lakukan pada masa yang sama. Agak tricky tapi saya akan cuba. Dan kedua-dua skrin kekunci peranti ini akan shutdown dengan cepat, dan saya tidak boleh menetapkan untuk masa yang lama. Jadi kita lakukan cepat. 1, 2, 3.
Sekali lagi. Satu, dua. Bukan senang ya. Kita cuba sekali lagi. Satu, dua, tiga. Jadi kita lihat nampaknya unlock untuk mengaktifkan kamera lebih laju pada HTC One. Dan seperti saya ada katakan dalam ulasan untuk Xperia Z tempoh hari, untuk Xperia Z ini, untuk melakukan bershot, anda tak boleh melakukan dengan begini. Tidak boleh menekan dan membiarkan ia mengambil beberapa puluh gambar. Harus memilih option untuk melakukan burst. Alamak, sekejap. Cuba sekali lagi. Kita ada option untuk melakukan bershot di sini. Barulah option bershot ni boleh diaktifkan. Sementara pada Xperia, pada HTC One, ianya hanya dilakukan dengan menekan. Oh, kami dah matikan HTC Zoe. Jika saya lakukan sekali lagi, pada HTC One, aktif mode untuk melakukan bershot hanya dilakukan dengan menekan butang. Baik. Jadi inilah sedikit sebanyak perbezaan yang ada antara dua peranti ini. Kedua-duanya mempunyai pro dan kontranya tersendiri. Ianya tertakluk kepada anda antara muka manakah anda lebih suka, fungsi apakah yang anda lebih suka. Adakah anda mahukan peranti yang lebih tahan dengan tahan cecair dan tahan debu? Jika anda sukakan peranti itu, sudah tentu saya rasa anda akan memilih Sony Xperia Z kerana fungsi-fungsi tahan lasaknya. Jika anda mahukan skrin lebih panjang, sudah semestinya Sony Xperia Z. Tapi jika anda mahukan binaan yang lebih berkualiti, speaker stereo pada bahagian hadapan, dan saya rasakan antara muka yang lebih cantik dan fungsi kamera yang lebih mesra pengguna, HTC One mungkin boleh menjadi pilihan anda. Jadi sekian saja untuk video perbandingan antara dua peranti untuk hari ini. Jumpa lagi anda waktu dan hari yang lain. Terima kasih.